mana ni Uda? Kenapa dengan awak ni, Fali? Entahlah. Bukan apa, zakat untuk CPF, saham, pelaburan, emas sudah ya. Zakat untuk orang yang kerja di luar negara pun sudah. Sekarang dah episod terakhir. Saya masih tak pasti lagi zakat harta yang saya harus tunaikan. Kenapa pula? Iyalah, saya kan kerja freelance ya, buat kandungan di media sosial. Jadi macam mana dengan pendapatan saya? Perlukah saya zakatkan atau tak? Kenapa tak beritahu siang-siang? Awak marah kah? Tak, saya tak marah. Tak nampak ke saya senyum ni? Sebab saya sendiri pun nak tahu jawapannya. Oh. Terima kasih kepada semua penonton yang setia bersama Zakat SG dari episod pertama sehingga yang kelima minggu ini. Tinggal beberapa hari saja lagi sebelum kita menyambut Hari Raya, Fadli. Ya, sebab itulah kita kena bersemangat menggayakan busana kita malam ini, Uda. Ya, pastinya anda menonton di rumah juga yang sedang sibuk membuat persiapan. Ada yang sedang tukar langsir, ada tu yang masih berjuang dengan ketuha buat kuih raya. Ya. Awak buat kuih raya? Saya tak buat. Saya test kualitinya. Ya, walau sesibuk mana pun persiapan anda, jika belum tunaikan zakat, anda masih ada masa lagi ya. Dalam episod terakhir ini, kami akan bual-bual zakat dan kupas mengenai mereka yang menjana pendapatan secara tahunan bukan bulanan. Ada tak yang dah berkerut di rumah tu ya? Pekerjaan apakah yang kami maksudkan? Nak tahu? Kenalah tonton sampai habis. Anda juga akan ikut saya berkunjung untuk ketahui lebih lanjut tentang program Fitrah. Tidak ketinggalan ya segmen kisah kita dengan paparan cabaran kehidupan penerima zakat kita. Kami berdua juga ada segmen kegemaran kami. Maklumlah, ini peluang kami nak terjah orang awam dengan soalan-soalan spontan. Betul tak? Betul, Huda. Ya, tapi sebelum itu, saya nak bawa anda semua jumpa bestie saya, Ustaz Nuzhan Halim ya. Kasih saya lah last chance nak tanya Ustaz soalan-soalan dari penonton setia kita. Wah, awak ke masjid mana tu, Pak Li? Saya ke Tahukah anda, Ansar bermaksud pembantu dalam bahasa Melayu. Dan Masjid Al-Ansar ini di antara yang paling aktif membantu mengukuhkan syiar agama masyarakat sekeliling. Dalam segmen Nak Tanya untuk episod terakhir Zakat SG musim ini, mari kita kupas mengapakah ibadat zakat itu amat penting untuk mengukuhkan dan menegakkan tunjang agama kita. Macam biasalah Ustaz. Assalamualaikum. Marilah. Mari Ustaz, mari. Jadi Ustaz, saya sebenarnya terima banyak feedback ya. Masih lagi ada segolongan atau segelintir lah, tak ramai lah, segelintir yang terutama sekali yang muda-mudi. Mereka masih kurang arif, kurang faham ya kenapa ibadah zakat ini amat penting dalam agama kita. Jadi yang muda-mudi ni dengar. Rukun Islam ni ada 5 perkara. Dan zakat ini merupakan rukun ketiga dalam rukun Islam. Selepas kita mengucapkan 2 kalimah syahadah, selepas kita mendirikan solat. Jadi wajib bagi setiap orang Islam untuk mengetahui betapa pentingnya untuk kita menunaikan zakat. Ya, tapi mungkin Ustaz boleh terangkan kepada mereka apakah keberkahan dalam kita menunaikan zakat ni? Bila sebut tentang keberkahan ini, berkah maknanya banyaknya kebaikan, berkembang luasnya kebaikan itu. Jadi kalau rumah walaupun berapa bilik pun tapi cukup selesa. Jadi berkat ini juga dikaitkan juga dengan kelancaran rezeki bagi mereka yang inginkan keberkatan, rezeki, nikmat, maka wajiblah untuk menunaikan zakat. Jadi sangat penting. Mungkin kita juga perlu tahu
fungsi untuk menunaikan zakat ni kenapa? Fungsi menunaikan zakat ini pertama dia mensucikan harta kita. Dia juga menghilangkan daripada sifat tamak haluba, mengikis rasa mementingkan diri sendiri dalam setiap individu. Dan dia juga menstabilkan keharmonian sosial dan juga ekonomi. Ini antara fungsi-fungsi dalam kita menunaikan zakat. Ada satu ungkapan ni yang katakan dalam rezeki kita ada rezeki orang lain, ya. Dan kadang-kadang saya pun tertanya-tanya, bagaimana zakat ini dapat menyucikan hati kita, diri kita, dapat menyucikan harta kita. Boleh tak Ustaz terangkan? Bayangkan kita tidak menunaikan zakat. Di situ ada hak mereka. Dan kita bayangkan bagaimana kalau seandainya hak mereka itu tidak dikeluarkan daripada harta kita dan kita nak menyatakan harta kita ini suci. Itu tentu tak suci lagi. Kerana kita bila menunaikan zakat, di situ ada rasa sayang, prihatin, memikirkan nasib orang. Sifat inilah kita melatih sehingga kita ini bersih hati, suci jiwa kita kerana memikirkan sesama umat. Tapi ada juga yang saya baca komen-komen negatif Ustaz di media sosial ni yang mengatakan tak kisahlah pada orang-orang ni semua, ya. Nanti adalah orang-orang lain yang bantu mereka, adalah badan-badan yang jaga mereka. Apakah pendapat Ustaz atau pandangan Ustaz tentang mereka yang berpandangan sedemikian, yang tidak hiraukan tentang kewajipan mereka untuk tunaikan zakat, ya, lalai? Ada implikasi secara individu, ada implikasi kepada masyarakat bila kita tidak tunaikan zakat. Contohnya, kepada individu, kalau kita sudah berkewajipan, kita tak tunaikan, maka kita berdosa. Implikasi kepada masyarakat itu yang sangat besar. Antaranya, golongan fakir miskin, contohnya mereka ingin teruskan kehidupan untuk bayar keperluan, makan, minum. Ada pula yang mempunyai potensi untuk meneruskan pembelajaran tetapi tersekat kerana tidak ada kemampuan. Jadi, bila mana kita tidak menunaikan zakat, implikasinya bukan hanya pada individu kita sebagai berdosa dan sebagainya, tapi implikasi kepada masyarakat. Sukar untuk masyarakat kita bersama maju ke hadapan, untuk ada kasih sayang, untuk ada satu keharmonian. Jadi inilah kepentingan menunaikan ibadah zakat. Selama 5 episod bersiaran sepanjang musim Zakat SG ini, saya ingin mengucapkan terima kasih ya kepada Ustaz Nuzhan kerana sabar, tenang melayan karena saya, menjawab soalan-soalan saya dan soalan-soalan penonton, ya. Jadi akhir kata Ustaz, ada tak kata-kata mutiara atau pesanan bagi mereka yang sedang menonton Zakat SG ini? Tuan-tuan dan puan-puan, zakat adalah satu sarana yang sangat indah untuk kita memperkukuhkan hubungan antara kaum muslimin, untuk kita menjalin kasih sayang, untuk kita saling menyokong satu sama yang lain sehingga kestabilan ekonomi, keharmonian kita di antara satu sama yang lain dapat dijana. Moga-moga dengan kita menjana dan menguruskan wang, Tuhan akan memberkati dan mensucikan harta kita. Baiklah, terima kasih ya Ustaz ya. Ustaz, selamat raya. Jangan lupa jemput saya ya Ustaz ya. Okey, boleh, tapi dah tunaikan zakat belum ni? Raya juga. Saya nak tunaikan sekarang kan ni? Silakan. Okey Ustaz. Sejuk rasa hati saya mendengar penjelasan Ustaz Nuzhan tentang keberkatan di sebalik ibadah zakat. Betul tu Huda, ya. Kita semua tahu zakat itu wajib dan merupakan tanggungjawab kita sebagai muslimin dan muslimah. Tetapi kita juga perlu faham kepentingan zakat kepada masyarakat kita, ya. Saya dah tanya banyak soalan kepada Ustaz Nuzhan, ya. Sekarang saya nak tanya anda, dah tunaikan zakat fitrah ke belum? Kalau belum, masih ada masa lagi asalkan sebelum solat Hari Raya Aidilfitri ya. Tapi kalau anda ingin uji tahap pemahaman anda dalam zakat, itu sudah menjadi tugas saya dan Fadli. Zakat SG berehat sebentar ya, tapi sebelum itu anda cuba jawab soalan yang Huda ajukan. Betul tak? Kita tak boleh menunaikan zakat fitrah dan zakat harta melalui mesin AXS. Hanya di masjid saja. Betul tak? Temui kami dengan jawapannya selepas ini dalam Zakat SG. Dalam segmen Betul Tak terakhir untuk musim ini, kita akan kendalikan bersama. Tapi sebelum tu, Apa dia? saya nak tanya Fadli. Awak tahu ke tidak jawapan pada soalannya? Sudah tentu saya tahu Huda, ya. Kalau tak sia-sia saja saya
menjadi hos Zakat SG selama ini kalau saya tak tahu jawapan kepada soalan-soalan yang kita ajukan? Saya suka dengan keyakinan anda. Tapi memang betul lah. Tapi apa kata kita tanya orang ramai saja. Ini macam kenal. Macam kenal. Oh, tak boleh lepaskan dia udah. Sini Kak. Ke depan. Boleh. Soalannya silakan. Zakat fitrah dan zakat harta tidak boleh ditunaikan di mesin AXS. Salah. Belum lagi habis questionnya. Hanya di masjid saja. Betul tak? Tak betul. Tak betul. Sebab sekarang dah boleh kan? Betul. Salah. Tengok. Kenapa Cik sangat yakin jawab salah? Sebab sekarang kan semua dah senang kan? Ha. Kalau kita nak pergi masjid, kita tak ada masa. Ha. Kerja. Ha. Betul tak? Betul. Dia tanya kita pula betul tak? Jawapannya memang betul. Betul. Lah jawapan akak tu. Kita boleh menunaikan zakat fitrah, zakat harta melalui mesin AXS. Tidak semestinya kita harus ke masjid. Kembali lagi bersama Zakat SG ya. Soalan awak tadi mudah sangatlah ya. Mudah, ramai yang dapat jawab dengan tepat. Ya, kadang-kala Fadli, bukan kerana soalan tu mudah atau sukar, tapi ada juga yang gugup nak jawab betul. Jadinya tu tak. Nak jawab tak pula, terkeluar pula betul. Ya, sama macam gitu ya. Ya, sebab dia dah gugup sangat. Nama pun manusia ya, mestilah berdepan dengan pelbagai emosi apabila melalui cabaran dan dugaan ya. Antara mereka yang melalui dugaan kesempitan hidup saban hari ialah asnaf fakir dan miskin ya. Dan setiap tahun agihan terbesar adalah untuk kedua-dua asnaf ini. Dalam kita berseronok membuat persiapan menyambut Hari Raya, janganlah kita melupakan mereka yang memerlukan. Kisah kita diilhamkan daripada kemelut kehidupan seorang penerima zakat. Bagaimanakah bantuan zakat berjaya meringankan kesukaran yang dihadapinya? Ayuh kita hayati kisah kita. Okey, abang makan nasi bungkus ni dulu, lepas tu abang makan ubat. Abang tahu kan ubat masa tu nak makan dulu? Tahu, kau tak payah risau. Yelah, tadi kau cakap nak balik cepat. Tak payahlah siapkan tu semua. Aku boleh buat sendiri. Ila, Aku faham, kau tak payah jelaskan. Terima kasih ambil abang dari hospital. Aku je menyusahkan kau. tak. Abang ajak langsung tak menyusahkan Ila. Cuma Ila sepatutnya buat lebih lagi untuk abang. Tapi itulah, Ila... Kau ada tanggungjawab jaga family kau sendiri. Abang faham, kau jangan risaulah. Cepatlah, nanti lambat pula tuan balik. Okey, Ila pergi dulu. Kalau abang ada apa-apa, abang call Ila. Bila-bila Ila senang nanti, Ila datang jemput abang Okey, abang pergi dulu. Terima kasih. Hati-hati Itu je? Cukup ke? Tadi pagi ayah cakap nak makan sup. Bila aku cakap nak makan sup ni? Kau Rahman kan? Razak ayah. Anak ayah yang nombor 4. Ayah ada 6 orang anak. 6? Ramai anak aku tapi kenapa muka kau aja yang jaga ayah? Anak-anak ayah semua sayangkan ayah. Kalau boleh, diorang nak jaga ayah. Tapi itulah,
dia orang ada keluarga masing-masing ya. Kau tak ada keluarga? Ajak bujang. Tak kahwin lagi. Ajaklah jaga ayah sekarang. Ayah sakit, kau jaga ayah. Tapi satu hari nanti kalau kau yang sakit, siapa nak jaga kau? Kau dah balik Razak? Kau cakap nak ajak ayah jalan-jalan kan? Ya tak ya. Okey ya, lepas makan ni ajak bawa ayah turun bawah, kita makan angin. Ajak bawa ayah ke taman. Nak tak? Nak lah. Kalau nak, untuk nak makan. Betul apa Bapak you cakap dulu, Razak. Masa you sihat, you jaga dia sangat baik. Lepas Bapak you meninggal, sekarang you sakit. Siapa jaga you? John, kalau tak pasal kaki ni, aku nak kerja macam dulu. Aku tak suka harapkan dari siapa-siapa lah. You bukan sakit kaki saja. Bulan lepas, you koma 8 hari. Baru keluar hospital sebab sakit paru-paru. Doktor pun dah cakap, you tak boleh kerja, Razak. Aku pun tak suka susahkan adik-beradik aku. Tapi aku tak tahu nak minta tolong dengan siapa. Abang. Apa ni bang? Apa ni lah? Kan aku cakap tak payah beli makan. Kau ni degil lah. Yelah, mana Ila tahu yang abang nak masak. Abang masak semua ni sendiri? Tak. Abang masak nasi je. John, dia yang kasih kari dalam tin tu. Abang tinggal panaskan aja. Razak, baru makan ke? Rahila pun ada. Masuklah. Saya datang sekejap aja ni. Jom, duduk. Apa lagi kau bawa, John? Hidup berjiran tak boleh berkira, Razak. Kena tolong-menolong. Dah, terima kasihlah, John. Kau ni selalu kongsi rezeki dengan aku. I ada satu lagi benda untuk kongsi sama you. Ini nombor SDO yang kerja kat Masjid N9. You mesti pergi jumpa dia. You boleh tolong bawa Razak pergi sana. Jumpa sama SDO. Jumpa SDO untuk apa, John? Untuk tolong you lah, Razak. Jangan malu. Ya? You call dan pergi sana. Bang, cadangan John ni bagus tau bang. Agak-agak bila abang nak pergi? Ila boleh tolong temankan abang. Tak payahlah, Ila. Nanti kau terkejar sana, terkejar sini. Abang boleh pergi sendiri. Saya dah proses bantuan dana zakat untuk Cik Razak. Ya? Proses kelulusan akan ambil masa lebih kurang 6 minggu. Kalau permohonan saya lulus, saya kena ke sini tiap bulan ke Cik Sarimah? Tak perlu Cik Razak, tak perlu. Bila lulus nanti, akaun dana zakat akan terus dimasukkan ke dalam bank akaun Cik Razak setiap bulan. Cik Razak, jangan risau. Dari medical report dan surat deklarasi daripada hospital yang Cik Razak beri ni, saya yakin permohonan Cik Razak akan lulus. Saya
sebenarnya saya tak nak jadi beban sesiapa, Cik Salimah. Jangan cakap begitu, Cik Razak. Tak ada siapa yang nak jatuh sakit. Saya percaya kalau tak kerana penyakit osteoarthritis Cik Razak, mesti Cik Razak mampu bekerja. Dulu, saya bekerja sebagai tukang masak. Saya yang tanggung dan jaga arwah ayah. Tapi itu dulu. Sekarang Cik Razak terima bantuan masyarakat kita dengan hati terbuka. Jangan rasa rendah diri, Cik Razak. Dana zakat memang diperuntukkan untuk 8 golongan asnaf. Dan Cik Razak berhak terima bantuan ni. Terima kasih, Cik Salimah. Saya sangat hargai bantuan ni. John. Wah. Pagi-pagi sudah makan angin, Razak. Makan angin boleh. Makan lain tak boleh. Aku puasa. Pagi tadi, aku pergi rumah kau. Rupa-rupanya kau dah keluar. Tadi pagi aku sahur, aku ada buat lebih untuk kau. Ini baru syok. Bikin susah saja. Tak susahlah. Aku pun nak kongsi rezeki macam kau selalu buat. I setuju. You mau mana lepas ni? Aku nak pergi masjid. Sana ada mesin. Aku nak bayar zakat fitrah. You dah dapat bantuan zakat kan? Kenapa you pun kena bagi zakat? Zakat fitrah ni wajib untuk semua orang Islam. Setahun sekali je. Bila semua orang jalankan tanggungjawab, tunaikan zakat, barulah dana tu boleh dikongsikan balik dengan orang-orang macam aku. Ini konsep bagus sekali ya. Kongsi rezeki. Berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Tetapi bila berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, maka terasa kurang bebanan masalah itu. Betul tu Fadli, dan inilah yang dirasai oleh mereka yang mendapat bantuan dana zakat. Sebab itulah menunaikan zakat itu penting dan kami berada di sini untuk mencari jawapannya bagi kemusykilan zakat anda. Tapi kami bukan saja cari jawapan untuk anda, kami juga ajukan soalan mengejut kepada anda. Untuk 5 episod rasanya satu Singapura lah kita dah cover Fadli ya. Betul. Soalan kali ini ialah golongan asnaf tidak perlu tunaikan zakat fitrah. Betul tak? Dan terus menonton kami untuk ketahui sama ada jawapan orang ramai sama dengan jawapan anda selepas ini dalam Zakat SG. Soalan saya hari ini lebih mencabar daripada soalan kuda. Mari kita tengok mereka berani tak jawab soalan saya dalam betul tak. Apa khabar orang di sana? Jawapannya hanya betul atau tidak. Mudah saja ya. Golongan asnaf tidak perlu tunaikan zakat fitrah. Betul atau tak? Betul. Betul. Betul kot. Betul. Betul. Adik fikir apa, Dek? Adik Firas. Saya akan cakap betul lah. Tak. Tak. Kenapa? Tak. Jadi, diorang perlu bayar zakat. Diorang masih perlu. Tapi diorang penerima zakat tu, bang. Tapi masih perlu. Masih perlu. Jadi apa Jawapannya salah. Jawapan anda salah ya. Salah. Mereka masih perlu tunaikan zakat fitrah. Walaupun mereka dalam golongan asnaf, mereka masih lagi perlu tunaikan zakat fitrah. Terima kasih kerana anda masih lagi bersama kami. Mestilah Huda. Ramai penonton kita nak tahu sama ada jawapan mereka tu betul tak. Menunaikan zakat ini bertujuan membantu yang memerlukan. Bagi yang memerlukan, pasti mereka rasa lega dengan sokongan berterusan ini. Antaranya mereka yang melalui program fitrah. Berhadapan dengan pelbagai cabaran dan dugaan, peserta program fitrah yang saya temui sangat rasa terharu apabila beban masalah mereka mendapat perhatian khusus.
Wow, menarik sangat ya Huda ya. Sejujurnya saya ingin tahu lebih lagi tentang program Fitra ni. Kalau nak tahu dengan lebih lanjut, ayo bersama kita tonton segmen Kunjung di episod terakhir ini. Antara program yang mendapat bantuan dana zakat ialah program Fitra yang merupakan kolaborasi agensi M Kuasa 3, MUIS, Mendaki, Mesra dan juga kerjasama erat dari organisasi lain seperti Kementerian Ehwal Dalam Negeri dan juga Penjara Singapura. Mari ikuti saya temu bual salah seorang insan yang terlibat dalam program ini. Sejak bila anda mengikuti program Fitra ni? Saya mengikuti program Fitra pada 2018-2017 dan semasa tu saya masih di dalam penjara. From there actually saya dapat tahu pasal diorang punya Muslim Counselling, solat hari raya, diorang punya Friday prayers dan roughly saya tahu sikit sebanyak pasal Fitra lah. Saya first bila saya release, it's a bit struggle untuk saya lah. Firstly pasal saya punya financial, saya punya kerja and saya punya family. But with Fitra punya bantuan, zakat and groceries, saya dapat meringankan beban saya dan meringankan beban keluarga saya. Salah seorang yang memberikan sokongan kepada Encik Ashik ialah pengurus Masjid Al-Khair Ustaz Muhammad Fahim Abdul Halil yang merupakan salah seorang asatizah yang memberi hikmat kepada para peserta program Fitra. Boleh tak Ustaz jelaskan apa sebenarnya program Fitra ni? Fitra telah ditubuhkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura pada tahun 2018 yang mana tujuan utama adalah untuk berikan sokongan kerohanian dan juga sosial kepada bekas banduan dan juga keluarga mereka. Melalui program ini, Fitra menyediakan bimbingan dan juga sokongan untuk membantu mereka membina kehidupan baru yang lebih stabil dan juga bermakna. Jadi bagaimana dana zakat disalurkan untuk menyokong program Fitra ni? Dana zakat yang disalurkan untuk program Fitra digunakan dengan amat teliti sekali. Jadi untuk memastikan bahawasanya ia benar-benar memberikan manfaat kepada mereka yang memerlukan. Jadi sebahagian daripada dana ini digunakan untuk sesi kaunseling sebagai contoh serta penyediaan bahan-bahan pembelajaran. Dana zakat juga digunakan untuk menjalankan program Insan Mukmin yang mana merupakan satu kerjasama dengan institusi Pergas. Jadi melalui program ini, Fitra menyediakan bimbingan dan juga sokongan untuk membantu mereka untuk membina kehidupan baru yang bukan sahaja stabil tapi juga bermakna. Bila saya attend dorang session ataupun program ataupun event, saya dapat belajar yang actually perjalanan hidup ni terlalu precious. Kalau kita tak menghargai, kita tak akan ada peluang yang kedua. Apakah pula manfaat yang anda dapat daripada menyertai program ini? Selain daripada financial support yang Fitra kasih saya, Fitra pun ada tolong saya, bantu saya to attend certain courses, for example like befriending courses and kursus asatizah. Dengan kursus-kursus ni, saya harap dengan ilmu ni saya dapat membantu kawan-kawan saya kat luar and dalam masa yang sama pun saya dapat give back to society. Orang-orang macam kita pun perlukan sokongan korang untuk kita berubah lah. Without your support, kita tak akan pergi ke mana. Saya rasa gembira dan besar hati ya melihat pembelaan dan bantuan bagi bekas pesalah dan ahli keluarga mereka yang melalui program Fitra. Dan program seperti inilah yang memberi manfaat bagi pemulihan dan integrasi bekas pesalah kembali dalam masyarakat kita. Dan saya pasti ya para penonton Zakar SG turut berasa teruja bila mereka tahu ke mana dan untuk apa dana zakat digunakan. Dan saya juga teruja untuk segmen Bual-Bual Zakat kali ini kerana topik perbincangan adalah sesuatu yang baharu dan trending. Ya, al-maklum ya di zaman digital kini ramai antara kita yang menjana pendapatan pasif. Ya, begitu juga dengan orang-orang seni yang mendapat royalti setiap tahun bagi karya mereka.
Mari kita perkenalkan asatiza jemputan kita. Kita silakan Ustaz Hidayat Ismail. Dan selamat datang juga celebrity host dan juga girlfriend Fiza O. Apa khabar? Selamat datang. Assalamualaikum. Mari masuk. Silakan duduk. Terima kasih ya. Terima kasih Ustaz Hidayat dan Fiza O kerana sudi terima undangan ke studio Zakat SG. Ya, dan soalan pertama saya lah, saya nak tanya pada Fiza dahulu. Anda dikenali sebagai host dan anda juga turut terlibat dengan pencipta konten dan juga membuat kerja-kerja pemasaran untuk klien. Adakah pendapatan ini dianggap sebagai simpanan peribadi ataupun perniagaan? Saya rasa dia tergantung pada permintaan klien waktu tu. Ada antara klien yang mahukan saya seorang sahaja. Contohnya dia macam, okay, Fiza, I nak buat posting aja. Itu dalam, saya rasa saya masukkan dalam perbelanjaan peribadi saya atau akaun peribadi saya. Tapi kalau ada klien yang mahukan projek yang besar, commission jobs yang perlukan tim syarikat saya, editor, juru kamera dan sebagainya, itu adalah di bawah naungan akaun company bisnes saya. Jadi saya sekarang ni ada 3 akaun. Jadi bagaimana Ustaz untuk kes seperti Fiza ni ada 3 akaun ya? Adakah dia harus perlu tunaikan zakat perniagaan? Kalau kita lihat dalam kes Fiza ni memang sangat-sangat jelas ada pekerjaan yang anda buat memang memerlukan anda sendiri. Jadi apa saja yang anda dapat daripada wang tersebut adalah untuk diri anda dan perbelanjaan anda dan kemudian dia akan jadi sebahagian daripada simpanan, akhirnya menjadi zakat simpanan. Tetapi ada juga jenis-jenis permintaan pekerjaan yang anda lakukan perlu anda dan suami anda melakukan perkara tersebut secara bersama kan, berkongsi dan menggunakan mungkin aset-aset syarikat, menggunakan bahan-bahan yang ada dalam syarikat tersebut. Itu kita nilai sebagai zakat perniagaan. Kalau kita lihat sebenarnya bila bercakap tentang zakat ni kan, dia ada 4 syarat yang asas dahulu. Kita mesti sebutkan tentang harta tu adalah milik seorang Muslim. Maksudnya Islam ataupun Muslimnya harta tersebut kan, kita sebutkan begitu. Kemudian ada pemilikan penuh pada harta tersebut. Saya memiliki kekuasaan yang penuh pada harta tersebut. Kemudian harta yang kita nak zakatkan ni kan pernah dibincangkan, mesti cukup haul. Cukuplah setahun simpanan tersebut kan, dan juga mestilah sampai pada nisabnya, kadarnya, dan kadarnya kita tahu sebenarnya mengikut harga emas sebanyak 86 gram. Tetapi bagi zakat perniagaan ada tambahan sedikit pada syarat-syaratnya. Kita mesti memastikan harta ataupun aset lah, lebih tepat lagi aset itu aset yang halal. Itu penting, aset yang halal. Kemudian aset tersebut dia adalah sesuatu yang boleh berkembang. Dipanggil nama, sesuatu yang boleh ada profit, ada keuntungan, boleh terjana daripada aset tersebut. Dan ketiga, mesti ada niat untuk memperniagakan aset itu. Ketika kita buka satu bisnes, satu perniagaan, mestilah datang daripada niat kita. Ni saya nak buat bisnes ni. Saya nak buat perniagaan. Bukan kena paksa nak join bisnes saya? Macam mana pula kalau dalam satu syarikat tu ada 2 orang pemilik? Adakah zakat yang dikeluarkan tu perlu dilakukan mengikut peratusan sumbangan mereka? Contohnya Fiza tunaikan zakat perniagaan sendiri dan KC pula menunaikan zakatnya sendiri. Saya ambil contoh Fiza, Fiza dan Casey, suami isteri, kedua-duanya Muslim. So tak ada masalah apa-apa, tak ada bercekau-cekau lah kalau siapa nak keluarkan zakat. Jauh ni bersyukur Ustaz. Kalau dalam kes seperti ini, saya kira mungkin mudah juga untuk anda kalau zakat itu dikeluarkan daripada sudut syarikat anda sendiri. Maknanya syarikat yang mengeluarkan contohnya kalau Casey settlekan, saya tak perlu lagi. Settle, dah habis. Dah sudah selesai. Kan? Syarikat tu macam identiti dia sendiri gitulah. Tapi kalau zakat saya dan Fad, kita buat satu syarikat sendiri. Saya keluar 90%, Fad keluar 10%. Tapi bila time zakat, dia persentajnya tu sikit, peratusannya sedikit. Tetapi masa zakat, dia kena tambah lagi 40% supaya samakan di antara kita berdua. Kan mungkin itu tidak adil untuk Fad. Mungkin Fad tak suka. Jadi sebenarnya cara yang kedua boleh juga. Kalau kita akan kongsi, jadi anda membayar zakat setelah dikira semua, anda akan membayar zakat mengikut peratusan pemilikan saham anda. 10% baru adil. Dan yang menariknya adalah saya dapat tahu bahawa kalau kita ada rakan niaga yang bukan orang Islam yang tak kena zakat, tapi kita sebagai syarikat, kita dapat nikmati pengurangan cukai pendapatan corporate. Sama-sama. Memang sangat bagus perkongsian tu Fiza. Ya, tapi Ustaz, tadi saya sering dengar yang anda menyebut tentang
aset halal, aset halal. Boleh tak Ustaz terangkan tentang aset halal ni? Saya rasa ni satu benda yang penting ni. Sebenarnya aset halal ni kita sedang melihat daripada perspektif aset tersebut mematuhi syariat. Jadi sekiranya bahan-bahan yang digunakan tu halal, cara kita melaksanakannya juga halal, maka tak ada masalah. Maka itu dinilai sebagai aset halal dan kemudian mematuhi syarat-syarat zakat perniagaan tersebut. Dan pada zaman sekarang ni ramai yang menjana pendapatan melalui pekerjaan dalam talian ya, online ya. Bagi mereka yang menjana pendapatan pasif ya, atau dalam kata lain para freelancers lah kan, dan tidak mempunyai syarikat atau perniagaan, apakah pendapatan yang mereka terima ini harus mengeluarkan zakat? Kalau kita melihat kepada zakat pendapatan sebenarnya tidak ada fatwa khusus tentang zakat tersebut di Singapura. Namun kita memasukkan zakat pendapatan ni, katalah gaji lah, katalah apa lagi macam reward-reward yang kita dapatlah atas pekerjaan kita ni. Semua tu kita masukkan sebagai simpanan dan akhirnya menjadi sebahagian daripada zakat simpanan anda. Maknanya fatwa tentang zakat simpanan itu ada. Dan ini sebahagian daripada yang anda simpan, maka dia jadi sebahagian daripada zakat simpanan. Dan sebenarnya Ustaz, saya juga ada ramai kawan-kawan yang ada pelbagai bisnes kat rumah, HBB. Jual tudung, jual baju, ada yang jual makeup. Tapi macam mana kalau mereka nak... Ya, macam mana kalau saya nak belajar daripada awak, ya Fiza atau kawan-kawan awak? Kerana bisa saya dengan Ustaz 10% saja. Okeylah tu, jual seluar, songkok, kasut, boleh juga. Okey, Pak Ali, apa kata awak simpan dulu soalan awak tentang home-based business. Kita sambung ya, apa kata, kita tonton juga reaksi orang-orang awam pada soalan betul tak kami yang terakhir bagi musim ini ya. Anda boleh gunakan potongan bulanan Jairo bagi menunaikan zakat harta secara advance. Jawapannya dan banyak lagi dalam Zakat SG. Di manakah geng-geng spontan kita yang berani untuk tampil ke hadapan untuk menjawab soalan betul tak? Boleh tak saya tanya soalan pasal zakat? Soalan dia senang aja. Boleh tak saya tanya soalan? Boleh. Okey. Soalan saya senang aja. Anda boleh menunaikan zakat harta secara advance melalui Jairo. Betul tak? Betul. Betul. Tak boleh? Tak boleh. Tak boleh. Betul. Betul. Kenapa dia jawab betul? Sebab selalu dengar ayah saya berbual pasal zakat dengan mak saya. So, I think boleh kot. Ya. Memang betul lah betul. tu jawapannya. Memang betul. So, kita boleh menunaikan zakat harta in advance melalui Jairo. Tahniah. Pandai. Terima kasih kepada semua yang sudi melayan kami dan ambil bahagian dalam segmen Betul Tak. Anda telah berkongsi ilmu kepada semua yang menonton tahu. Baiklah Fiza, silakan dengan soalan awak untuk Ustaz tadi tentang pendapatan HBB ataupun home-based business. Ustaz, jadi saya nak tanyakan tentang HBB tu, iaitu perniagaan kecil-kecilan, ada yang ibu-ibu dari rumah jual baju, jual tudung. Tapi apa yang saya tanyakan adalah bisnes macam gini, pendapatannya tak stable tau. Ada yang bulan ni, syukur banyak. Ada yang bulan-bulan yang macam dia muram sikit. Kurang sikit. Macam mana Ustaz? Kita akan lihat sebenarnya tak adalah banyak sangat perbincangan daripada sudut aset-asetnya dan kemudian tidak adalah banyak perbincangan daripada sudut liability ataupun tanggungan-tanggungan yang dia perlu tolak. Dan kita akan lihat bahawa HBB ni dengan skil yang seperti itu, kita boleh masukkan sebagai pendapatan kita sendiri dan akhirnya masuk dalam zakat simpanan kita. Syarikat ni adalah sesuatu yang kita buka secara rasmi. Maknanya kita daftarkan, kemudian kita dapatlah kelulusan dan di akhir tahun dia ada macam perkiraan financial year dia kan. Kita nak tutup tahun kewangan kan. Kita nak kena audit. Maka daripada situ kita boleh lihat ini adalah bentuk-bentuk zakat perniagaan. Dan kalau saya boleh tambah, mungkin sebenarnya untuk memudahkan, anda boleh saja pergi ke zakat.sg dan di sana akan ada kalkulator, alat kira-kira tu untuk bantu anda kalau nak kira berkenaan dengan zakat perniagaan. Saya tunjukkan boleh sedikit? Boleh. Dah alang-alang kita berbual. Dah alang-alang ni. Kalau kita buka zakat perniagaan,
kita akan lihat, kita gunakan kalkulator yang ada. Dan anda akan lihat ada banyak perkara yang perlu kita isi. Dan ini sangat mirip dengan bila kita sebut tentang akaun syarikat yang ketika anda tutup, anda nak membayar cukai. Sama seperti ini. Kita mesti cerita tentang current assets ataupun aset semasa tu. Ada baki bank, ada cash dalam tangan, ada yang terkait dengan hutang-hutang yang orang belum bayar pada kita. Dan semua current asset ini ataupun aset-aset semasa ini akan kita tolakkan dengan misalnya liability ataupun tanggungan yang ada yang kita belum bayar ketika kita nak menutup akaun tersebut. Jadi zakat perniagaan ini pengiraannya lebih kompleks kerana syarikat itu sendiri memang kompleks. Bagi seseorang yang mengusahakan perniagaan dan melakukan pekerjaan sendiri, ya, bagaimana awak pastikan perkiraan zakat awak tu tepat pada akaun-akaun anda ni? Saya lebih suka untuk saya lebihkan dari kurangkan. Jadi ada yang macam okey, dia akan tengok the pattern kan. Sebab kalau ikut haul Ustaz, kita tengok mana yang paling rendah untuk setahun tu kan. Kalau haul ni kita ikut dalam setahun kan. Kalau mungkin kita nak lihat daripada sudut nisab, itulah kita lihat daripada jumlah yang terendah. Yang terendah kan. Tersebut. Saya akan ikut nisab itu 2.5% untuk semua akaun saya. Saya dah kirakan, saya lebihkan sedikit. Play safe lah. Play safe. Ya, lebih jangan kurang. Takut terkurang. Ustaz, sebagai seorang bekas penyiar radio, saya ada kawan-kawan yang mungkin ada cipta lagu, penyanyi. Jadi kalau mereka terima royalti tahunan ni Ustaz, yang passive income ni, bagaimana untuk mereka zakatkan Ustaz? Dia adalah bentuk aset ataupun sesuatu yang pasif yang dia dapatkan. Buat sekali, kemudian akan berterusan kan? Ada kan? Bila kita sebut tentang aset, kita sebut tentang syarikat, kita nak kena tolak dengan liability dan juga menolak tanggungan-tanggungan semasa yang ada, maka mungkin ia tidak tertakluk kepada keadaan seperti itu, maka kita nilai itu sekali lagi sebagai simpanan kita dan akhirnya dikeluarkan dalam bentuk zakat simpanan. Itu dia. Apa yang boleh saya simpulkan melalui penjelasan Ustaz tadi, sebelum kita boleh tentukan perkiraan zakat bagi semua pendapatan yang telah kita bincangkan malam ini, kita perlu terlebih dahulu memastikan adakah kemasukan wang itu dalam kategori pendapatan pasif, keuntungan perniagaan atau sebagai simpanan. Wah, budak-budak pandai lah Ustaz ya. Tapi pendapatan pasif ni dia termasuklah mereka yang dapat pendapatan bila sewakan rumah mereka. Betul tak Ustaz? Betul. Kita perlu lihat sebenarnya daripada apa yang kita lakukan. Pertama sekali, niat perniagaan tersebut pada permulaan kita cerita tentang syarat tu ada niat untuk memperniagakan perniagaan tersebut. Jadi adakah dia dinilai sebagai satu perniagaan ataupun dia dinilai sebagai satu pekerjaan yang akan menjana ekonomi kita semasa dan kemudian menjadi sebagai pendapatan harian ataupun bulanan. Jadi yang boleh kita simpan. Manakala kalau ia dalam bentuk keuntungan syarikat, dia dikira sebagai satu bisnes lah. Ya, begitu rancak ya bual-bual zakat kita sehingga tak sedar kita sudah hampir sampai ke penghujung rancangan ya. Dan sekaligus penutup bagi Zakat SG musim ini ya. Terima kasih Ustaz Hidayat dan Fiza O ya kerana mencuri masa dalam kesibukan anda tu untuk bersama kami. Ya, dan silakan dengan kata-kata akhir dari Ustaz Hidayat dan juga Fiza untuk penonton Zakat SG, silakan. Jadi kita di hujung-hujung bulan Ramadan yang mulia ini, jadi saya nak mengingatkan kepada diri saya dan juga para penonton, kita gunakan kesempatan ini dengan sebaik-baiknya, tingkatkan segala apa pun kebaikan yang boleh kita lakukan pada diri kita, pada orang lain, sama-sama untuk kita hidup dalam keadaan harmoni. Paling penting, kita ada berbaki beberapa saja hari di penghujung ini, tunaikanlah zakat, khususnya zakat fitrah, dan jangan lupa kalau sudah cukup haul, kena nisabnya, zakat harta, zakat simpanan. Kalau ada zakat perniagaan, why not tunaikan sekali. Wah, baik. Fiza pula macam mana Fiza? Nasihat saya tak sehebat Ustaz. Cuma saya nak kongsi, semoga kita dapat tunaikan zakat kita dengan penuh keyakinan. Untuk kita yakin bahawa ini adalah cara untuk kita dapat mensucikan harta kita dan untuk dapat tambahkan lagi rezeki akan datang. Baiklah, selama 5 episod bersiaran ya, pelbagai topik, pelbagai segmen telah kami bawa untuk anda
para penonton Zakat SG, dan kami amat berharap ya pengisian kami sepanjang kami bersiaran telah memberi pencerahan buat anda tentang pentingnya peranan zakat dalam masyarakat kita. Tepat sekali, apabila ada kefahaman yang mendalam tentang zakat, maka akan timbul keikhlasan dalam melaksanakan kewajipan kita. Baiklah, terima kasih kepada para asatiza dan selebriti-selebriti jemputan. Tak ketinggalan golongan asnaf yang kami paparkan. Dan tidak lupa juga ya, terima kasih yang tak terhingga kepada semua penonton setia Zakat SG, termasuk mereka yang sudi terlibat dalam segmen interaktif kami ya. Mohon maaf zahir dan batin ya jika ada khilaf atau terlanjur kata sepanjang kami mengacarakan rancangan ini. Ayuh kita raikan akhir bulan Ramadan ini dan selamat menyambut Syawal yang bakal menjelang. Semoga bertemu lagi pada lain kesempatan. Salam ceria dari kami di Zakat SG.